LGBT penyebab utama peningkatan kes HIV di Malaysia. Kajian menunjukkan lebih separuh kes HIV baharu adalah dari negeri berpenduduk ramai seperti Selangor, Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Majoriti mereka yang dijangkiti HIV adalah golongan orang muda yang berusia antara 20 hingga 29 tahun. Pada tahun 1990, kes HIV melibatkan penyalahgunaan dadah adalah sebanyak 61% dan kes seks pelayanan jantina adalah 5%. Manakala pada tahun 2010, kes HIV melibatkan penyalahgunaan dadah telah menurun kepada 48% dan kes seks pelayanan jantina meningkat kepada 40%. Pada tahun 2018, kes HIV melibatkan penyalahgunaan dadah telah menurun kepada 3%, manakala sebanyak 57% kes seks sama jenis telah direkodkan. Peratusan penularan HIV disebabkan seks sejenis meningkat pada tahun 2021 dan dijangka terus meningkat pada tahun-tahun mendatang. Sepanjang 30 tahun analisa, trend penularan HIV telah berubah daripada berkongsi jarum suntikan akibat penyalahgunaan dadah kepada seks sejenis. Pada 1 Disember 2022, KKM telah bercadang memperluaskan penggunaan ubat pre-exposure prophylaxis PrEP kepada pasangan homoseksual berstatus HIV negatif dalam usaha mencegah penyebaran wabak HIV ataupun AIDS. Tindakan membelanjakan hasil negara yang dikutip melalui pembayar cukai berpotensi membolehkan golongan ini terus kekal dalam gaya hidup mereka yang berisiko tinggi. KKM sepatutnya menjadikan langkah-langkah pencegahan hubungan sesama jenis sebagai usaha pencegahan utama. Adakah wajar cukai rakyat dibelanjakan kepada golongan ini?